Aku ngambil iya tu. Eh, mereka iya saya kacau. Iya berdua aja. Sama tu ni. Banyak banyak. Abis tak, abis tak, abis tak. Eh, aku dengar di bayang. Tak ada. Jadi kau tu. Dengan manager, manager tu bah. Jamin. Eh, selagi 10 lagi 20 lagi. Kerja mata aja bah. Ya, tujuh orang aja. Tak mungkin ambil tujuh orang aja. Bukan cucu. Ada aku situ. Aku juga tak minta ngami. Jangan. Apa, jangan. Tak gede tau. Tak gede je. Tak gede tau. Alhamdulillah. Malas ya, malas. Jadi malas ya. Main timbang lamun, timbang lamun. Jumpa keman ga? Hah? Oh, gie. Ha. Aku ngambil siapa? Kacau, kacau ya. Okey. Kau dengar tu ya, kacau dah dulu. Kacau dah man, kacau man. Kita mau pergi siapa ni? Aca, Norman. Sabar, sabar, gedek. Oh, tu sini dengan itu juga. Saya minum dulu. Saya minum dulu. Ini apa? Ini di sini tu. Ha, tu ada meja dah. Meja ni aktif dia. Iya. Jauh, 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 jauh. Out, man. Aca. Aca, man. Ya di padang rosok sok ya di padang dulu. Ah. Apa apa ni? Apa? Jom sang. Hei. Ah, kita cakap gigi ya kita. Abis tu. Jalan rekod ni. Hah? Jalan rekod. Separa tu. Banyak banyak. Banyak banyak. Saya nyenangkan dulu sok, saya nyenangkan dulu. Saya nyenangkan dulu sok, saya nyenangkan dulu. Bok, sat game bok sup nangkai.
Bos bol man, baik bol man. Jagalah bulu. Oi. Come on, come on. Cakul. Boleh gol. Gambolnya sih.
Oh la la. Setman, setman. Kaca. Ready, ready, ready. Pass to. Yes, Girol, run. Birol. Ay, nasib. Patal, ha. Ay. Sana ha, sakit sikit. Ya, kapo. Datang situ ngembak kosong. Apa mbak lah, burger kah, roti kah. Lupa lah. Hei, madam, mana aja mau sponsor. Tamat. Yeah! Itu dia! Angga kok. Ini sudah hilang kok. Hah? Kalah, ini sudah balik. Kalah. Jam. Jam. Ya, kok udah cekat aja. Angga kok gul. Kamu ini kerja ada, man? Oh, yes, salam. Kaca apa? Yes, goal. Tu wak nang nama kami gula, poncai. Poncai rule. Poncai rule. Poncai sudah halah dengan jadi pon. Dan. Pon dan. Ahi. Ah, wah. Man. Tim gerak mana? Tak tahu. Penuh yang mana? Wah. Lek main, siapa ya? Masuk ah, Pak. Don peset menang, biru biru. Thank you.
52 52. Nyawa dia. Oh, dia kerja keras. Kita lain gengkar ke depan lah. Gengkar ke depan. Waduh. Win. Win je tu, isi gigi. Acak po, boleh po. Yeah.
11 Gimana enggak usah? Mau. Kini enggak putih malah. Tadi enggak apa-apa, dia kasih untuk rumah ini. Aku bikin itu di tangan anak. Maka. Tengah bu. Ngajak aku, demi ngajak dia. Kini tahu, enggak pantau dulu ya. Kini enggak putih. Kasi rambut kemarin ya. Ya sebenarnya jangan main jemit. Oh, ada agak keras. Belum terbang menang ya. Masih ada Mike. Masih ada peti ya Mike. Dua tin lagi ya. Hah? Masih dengar. Tangkapin. Jauh lah, save ball. Dances. Terus boleh tinggi gila mana. Sedang. Bisa sembiak pak. Nah,
Wen bak Wen. Ketua. 11-14. Jeding kan dong. 11-14. Belas. 15. 11-15. Doha mesti ya karena saya ni Cina. In. Keluar, keluar. Keluar ya. Orang nak pandai bersilat, pa. Orang nak pandai bersilat dan ada ilmu. Taper. Bueno.
23 sama kah? 23 dapat 2. 23 dapat 2. Berapa sama saya lose service? Gajalah. Mulak. Game. Kacak. 25, 23. Jepot. Ini. Jepot nak biar boleh lah. Menang gol. Emang gol. Come on. Lagi. Okay, ambil balik first ball, back ball, receive. Ha? Jumpa. Chapman. Sama.
Johia, Johia. Gol. Nas, kau boleh warming up Nas? Ha? Boleh Jip? Nas bah. Nas, Nas, Nas. Warming up Nas? Ah. Nas, tembak Nas. Nas. Entak. Enam lima satu. Enam lima ke enam empat. Enam lima. Tujuh lima bang. Ambil balik. Bagus saja, 8-5 saja. F, F. Ini. Tak kentak loh. 85 tangga, 85. Ah, 58. Tangga kau kentak ya. Ba. Kaca. Dan. Handsome bang. Ilek, ilek. Ah. Eh. Receiving, receiving. Dang. Receiving, bang. Nadai nyok plus tin tau. Baru datang. Baru datang deh. Bisik kuih tadi, nadai. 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 Nadai apa-apa. Nadai apa bedak. Day. Bedak kurang ya, nadai. Bedau, bedau. Kada, nadai apa-apa. Bedau. Main pa. Nas. Yes. Alak Nas. 9-7. 9-7. Okey, tepung sikit. Main pa, main pa. Sepuluh, tujuh. Tujuh bang, 11-7. Minggu minggu ayun. Belum. Oh, simpan air kecil ya gun. Dalam ya, air kecil ya. Masuk ke dalam ya. Ada di bawah nak air nak, ada gaya. Em đừng gọi là đại diện.
Oh, jangan kita rekodnya, Tek. Jom, ya. Ben. Defend balik, defend. Ben, ben. First ball, first ball. Up. Sebisnya ada. Kajib. Wah, Pak. Pak Kajib. Men ngam Najib ada back ball bah first ball dah first ball Najib Messi Rinas Messi Rinas apa apa jauh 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 okey jajah satu lagi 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 Sige. Okay. Alright, Nas. Yes. Okay. Jangan buang, Jip. Jangan buang, bang. Boleh. Gile. Siapa Pakistan jari of eh.
Yes. Ini receiving. Jangan bola mistake. Jangan bola mistake. Break ball, break ball. Jangan buang bang. Receiving, receiving. Relax. Sampai sikit. Yeah! Okay, satu.